hari ini berapa bulan hari ni? 4 bulan 7 2022 dah. On the way nak pergi ke Kuala Lumpur lagi repeat. Dari apa tak? Kita nak cari kasi jenak kerapu. Baik Malaysia tanda aku. Yes, jangan lupa subscribe, tanda. Like and share. Saya Lilin. Saya Lilin 05. Malaysia tanda. Baik. Saksikan video kami ya. Jangan lupa subscribe and like and share. Cahaya Lilin 05. Okay, go on. Okey, tahniah sahabat. Sarjan kita dah strike. Ikan apa tu? Gerapu. Terbaik. Mendahului ya. Player ketiga. Tengok sikit gerapu dia. Terbaik kan. Tengok muka sikit. Alamak. Terbaik. Itu dia. Ikan tak makan lagi. Termakan dulu. Makan lagi. Ini goreng. Kita makan. Belum ada lagi hasil lagi. Sabar. Baru sejam. Steady lah sahabat. Steady player nombor 4. Virus. Jenak virus. Kaci lagi. Besar tu. Tengok. Terus. Bos, tengok. Sekali baling ke? Kuat. Ikan apa? Alhamdulillah, hanyir juga airnya. Hanyir juga airnya, apa? Tapi cakap, nasib kaci. Aduh, cakap. Masih.